Assalamualaikum. Kita dah sampai kepada soalan nombor 4, latihan kendiri 2.8. Jadi apa kenyataannya? Iaitu 4A ialah tangent kepada lengkung. Tangent kepada lengkung pada Y sama dengan X tolak 2 kosin 2 pada titik 31. Tangentnya melalui titik K7. Jadi dengan bantuan GeoGebra ataupun graphing calculator, jadi cikgu tengok bahawa graf itu berbentuk macam ini dan dia melanggar paksi X. Okey, seperti yang kamu tengok sini, dia melanggar paksi X pada, kalau kamu kata X tolak 2 sama dengan 0, jadi di sini titik dia 2 lah. Okey, dan bila kamu buka bracket ni, jadi akan jadi negatif 2 darab negatif 2, akan dapat 4. Jadi sini akan dapat 4. Dan 31 tu bukan di situ. Dan dia kata, dalam soalan dia kata, tangent kepada lengkung. Jadi tangent kepada lengkung. Jadi balik sini, sini kita menikahkan tangent, iaitu garis lurus yang melalui. Okey, jadi kurang sini. Okey, harap ni tangent. Ini garisan Y sama dengan 7. Kenapa Y sama 7? Sebab dia kata ada satu koordinat, iaitu K dan 7. X tak tahu, tapi Y-nya adalah 7. Ini garisan Y 7. Dia akan melanggar tangent ini melalui titik ini. So dia cari, so cari titik, nilai K. Apa strategi kita? Kita kena binalah dulu persamaan bagi tangent. Bila kita dapat persamaan tangent, kita masukkan saja X sebagai K dan Y sebagai 7 untuk menyelesaikan masalah tersebut. Jadi untuk membina persamaan tangent pada titik 31, okay, jadi persamaan tangent yang dilalui oleh K7 itu adalah yang tangent yang melalui titik yang berlaku pada titik 31. Okay, jadi di sini kita cari nilai dy dx, iaitu 2 ke depan salin bracket dan power tolak 1 dapat 1, dan kamu cari dy dx untuk dalam bracket 1 juga. Jadi tinggal ini lah x tolak, dan masukkan x sebagai 3. Jadi kalau x sama dengan 3, jadi nilai kecunan iaitu dy dx 2 3 tolak 2 iaitu 2 darab 1 iaitu 2. Dan kita bina persamaan tangent, iaitu Y sama dengan MX tambah C. Jadi masukkan koordinat 3, 1 dan M sebagai 2. Jadi 1 sama dengan 2 darab 3 tambah C, jadi 6, 1 tolak 6 dan C, C ialah negatif 5. Oleh itu, persamaan tangent ialah Y sama dengan 2X tolak 5. Ini nampak dilalui buah ni kan? Ha, di sini, kelima lah. Pada kelima ini, ataupun nilai C ni lah, pintasan Y. Okay, jadi, garisan lurus ini ialah persamaan tangent. Jadi, tangent pada lengkung ini, iaitu garisan Y sama dengan 2X tolak 5, melalui titik K7. Jadi nilai X ni adalah K dan Y adalah 7. Jadi kata 7 sama dengan 2K tolak 5. Jadi selesaikan negatif 5 ni, kita pindah ke kiri. Jadi 7 tambah 5 ialah 12, dan nilai K ialah 12 bagi 2, itu 6. Jadi itulah nilai K. Jadi di sini nilai X nya adalah 6. Assalamualaikum. Ini adalah graf bagi fx sama dengan x tolak 2 kuasa 2.